بسم الله الرحمن الرحيم لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون Subhaqallahul <Sihir> azim. L'ina alladzin kafaru min bani Israel orang-orang kafir Yahudi dari bani Israel telah dilaknat di dalam kitab-kitab Zabur dan Injil melalui lidah Nabi Daud dan Nabi Isa ibni Maryam. Dalika bima asaw wa kanu ya'tadun, Yang demikian itu disebabkan mereka menderhaka dan selalu <Sihir> menceroboh. Manusia <Sihir> ada yang dilaknat Allah dan ada yang diberi yang diberi rahmat jika manusia diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala maka bukan kerana asal kejadiannya tanah demikian juga sebaliknya jika dilaknat bukan juga kerana asal kejadiannya sama juga jika diberi rahmat bukan kerana asal kejadiannya tetapi kerana amalnya kerana perbuatannya, baik buruknya Ia akan menentukan dia sama ada ke syurga ataupun ke neraka Begitulah ayat ini ingin memperkatakan di sini Orang-orang kafir daripada Bani Israel dilaknat Allah Lu'inallazina kafaru min Bani Israel Kufur mereka itu yang menyebabkan mereka dilaknat Asal kejadiannya sama saja manusia ini Sama-sama dijadikan daripada tanah Sama-sama anak -sama cucu Adam tapi bila terlepas ke dunia ini ada yang berbagai-bagai pula ada yang beroleh rahmat ada yang beroleh laknat kemudiannya pula ada syurga dan ada neraka begitulah sunan sunnah Allah Subhanahu wa taala yang kita perhatikan dalam dunia ini Laknat maksudnya aftardu anir rahmah jauhkan daripada rahmat dia tak dapat rahmat itu maknanya laknat apabila seorang itu dilaknat oleh Allah artinya dia dijauhkan daripada rahmat Jauh daripada rahmat Allah Adakah semua orang kafir itu dilaknat? Tidak Tidak Oleh kerana itu kita berdoa terhadap orang kafir Kafir Orang yang tertentu Kafir orang yang tertentu Atas seluruh orang kafir Tanpa menentukan Itu itu tidak mengapa Tetapi kita mari nak laknat Laknat orang yang tertentu Tidak boleh Kecuali mereka itu jahat Kafir kita sebutkan sebelum ini Semata-mata dia kafir tidak musuh Tidak musuh Tetapi kita bermusuh dengan orang yang bermusuh Dengan Islam Bermusuh dengan orang yang bermusuh dengan Islam Ia ni kita doa Mungkin kita doa dia di atas mimbar Kita doa atas mimbar Kita doa pada waktu-waktu mustajab doa Kita doa mereka pada waktu pagi Bangun bangun salat untuk tahajud Kita doa kepada orang kafir yang memusuhi Islam Kita doa kepada mereka tetapi semata-mata orang kafir boleh jadi kita disuruh kita berbaik dengan mereka. Kita di rumah kita Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menasihat pernah mewasiatkan kepada seorang sahabatnya bila kamu masak masak buat banyak sekelah lauk itu beri kepada jiran kamu yang Yahudi itu. Begitu sekali kita simpati terhadap Islam mengajar supaya kita ber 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 berhubung mesra baik dengan jiran sekalipun kafir. Tetapi kafir yang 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 memusuhi Islam, yang mengkhianati Islam, kita doa kepada mereka atas mereka di mana-mana tempat yang dianggap mustajab doa. Itulah dia. Sebab itu, sebab itu doa di atas mimbar, atas mimbar bukan sebagai doa. Bukan sebagai doa. Kita nak doa di atas tu bukan sebagai doa. Doa doa yang munasabah. Munasabah dengan kesalahan orang. Ya Allah, hapuskanlah Orang kafir yang memusuhi Islam Yang semelih orang Islam Yang menghina Islam Kita doa terhadap mereka ha, Kalau setiap kali kita berdoa nak minta hapuh orang kafir Nak minta orang kafir, kafir Mana supaya tinggal atas dunia ni Islam saja Tak ada Tidak tidak macam tu Salah Salah jadi oleh kerana itu kadang-kadang bila mari semangat sangat salah faham tentang kepada kata siapa yang kita nak doa ini. Kita pernah dengar sebenarnya sesengah khutbah Sepatutnya sepatutnya pihak berkuasa agama Juga menentukan doa yang macam mana boleh baca Tapi oleh kerana tidak ada garis panduan itu Maka terjadilah begitu Nak buang semua sekali doa terhadap orang kafir Tak kira dia musuh tak musuh pun buang semua sekali itu bertentangan dengan Islam, bertentangan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi berdoa, nak berdoa terhadap orang kafir semua sekali supaya dimus dimusnah oleh Allah Subhanahu wa taala juga tidak bukan asalnya daripada Islam bukan asalnya begitu sebab kita dah baca dulu ayat-ayat Quran la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an wa tuqsitu ilaihim wa kamu berbuat baik kamu berlaku adil terhadap mereka Allah tidak larang kamu berbuat baik kepada mereka iaitu yang kita sebut dalam istilah barunya warga negara Islam mana warga negara Islam ni ada-ada kafir ada, ada, buka, buka, ada Islam, ada-ada kafir Di sini, di sini katanya Lu'ina allazina kafaru min bani Israel Orang kafir daripada bani Israel Dia laknat Bukan semuanya, bukan semuanya orang kafir Tapi di sini dia mengajar kita khusus di sini kepada bani Israel Orang kafir Mim Bani Israel daripada Bani Israel Mana ada orang kafir tidak Bani Israel Tapi tidak tidak seburuk ini Bani Israel buruk sebab mereka mendakwa Uzair anak Tuhan Tuhan letih, Tuhan penat, Tuhan tidak berlaku adil Tuhan tangan dia yang terbelenggu Tidak berupaya untuk memberi rahmat kepada Bani Israel Lu'ina Mereka dilaknat Lu'ina allazina kafaru min Bani Israel Ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam Dilaknat menerusi bahasa, menerusi lidah Nabi Daud dan Nabi Isa ibnu Maryam. Dua ini Nabi daripada Bani Israel. Pada zaman dua Nabi ini, Bani Israel telah melakukan satu kejahatan yang paling buruk di dalam sejarah manusia. Mana lagi sejarah yang paling buruk apabila menuduh Nabi yang diutus kepada mereka sebagai anak zina. Ibu mereka sebagai pelacur. Tidak ada lagi sesuatu yang paling buruk berlaku kepada Yahudi. Tidak ada suatu perkara yang paling buruk sekali apabila nabi dibuat satu pakatan untuk membunuhnya. Tidak ada lagi. Kalau begitu Lu'ina, dia de Ada di kalangan orang Yahudi pun yang baik-baik. Hm, la tajidanna asd-nasi adawatan lilladheena aamanul yahooda walladheena asyraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan. Kamu akan dapati juga antara mereka yang paling setia, paling kasih sayang, paling begitu. Tapi yang jahat jahat ya buruk buruk ya baik baik ada jadi kalau begitunya di dalam ayat ini khusus kepada Bani Israel yang berlaku jahat terhadap Nabi itu lu'ina memangnya kafir ini semuanya buruk belaka tak ada oh, orang kafir ni baik ni kafir ni masuk syurga ni tidak nak maksudnya begitu tidak maksud begitu tapi ada orang kafir kekafirannya khusus terhadap dirinya sahaja dia tidak tidak menjakiti orang lain kafir yang seumpama ini kafir yang seumpama ini hukumannya Allah Subhanahu wa taala dengan keadilannya akan menentukan kepada mereka. Di dalam dunia, dalam dunia dia tidak khianat kepada orang. Allah Subhanahu wa taala tidak Allah Subhanahu wa taala dia memilih kafir maka Allah berikan kepadanya apa yang dipilihnya itu. Ha. Tak betul juga kalau kita katanya tu jadi dia kafir oh, no? macam mana? Tuhan tidak jadi dia kafir. Tuhan beri hak dia nak. Dia nak kafir Tuhan beri salah kalau kita kata dah tu ajar di dia kafir tu ajar di kita Islam apa salahnya tidak tidak macam tu tu dari akidahnya tak berapa bersih lah pula kita bercakap macam tu tak molek Lu'ina alladhina kafaru min bani Israel ala lisan Daud wa Isa ibn Maryam di atas lidah Nabi Daud makna dalam kitab Zabur wa Isa ibn Maryam dan Isa ibni Maryam apa sebabnya mereka itu dilaknat Adakah kerana mereka ini manusia Semata-mata manusia Mereka dijadikan daripada tanah Dan tanah kebetulannya dia ni Tanah tanah hitam umpawanya kita Jadi daripada tanah putih dia Jadi daripada tanah hitam Maka dia lelah anak Allah begitukah Dalam hadis menyebutkan Allah subhanahu wa ta'ala kumpulkan segala jenis tanah Ada tanah merah, tanah hitam, tanah putih Tanah datar, tanah lembah, tanah macam-macam tanah Dicampur, campur kemudian untuk dijadikan Adam Alayhi salatu wassalam dalam hadis menyatakan fajar aminul ahmar wal aswad antara manusia ini ada yang datangnya hak kulit hitam kulit putih ada kulit merah jadi bakalnya hak dululah hak dulu sesuai dengan tanah hasah dulu tanah hasah dulu kita ni jenis ni sawah matang ni bakalnya ni tanah main mana tak tahu ni yang ni sawah matang hak jenis hak hitam tu bujuk pada hitam dia tanah hitam dia ya. semua sekali ni daripada ketulan tu juga Betullah itu juga. Bumi yang dipilih untuk dijadikan Nabi Adam tu bumi yang daripada segala jenis bumi, pati bumi. Jadi, ah, jadi kalau begitunya yang dilaknat yang masuk neraka ni adalah kerana jenis tanah yang berbeza-beza. Tanah dia ni jenis tak ada baja, tanah dia ni tanah jenis buruk. Tidak bukan kerana tanah, zalika bima asaw. Kerana mereka itu derhaka. Asal tanah sama saja, derhaka itu yang menyebabkan mereka itu dilaknat. Kerana derhaka menyebabkan mereka ini ditentukan neraka baginya dijadi dimasukkan ke neraka hmm Allah Subhanahu wa taala selalu dia kita dengar disebut baca orang baca baca innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum sesungguhnya Allah tidak melihat ke rupa paras kamu tubuh badan kamu tidak tetapi Allah melihatkan pada hati dan amalan kamu. Sudah cukup setakat itu. Hati dan amalan manusia yang menentukannya baik syurga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Zalika bima asaw disebabkan mereka itu derhaka. Asaw derhaka. Asaw juga dalam bahasa Arab maknanya tongkat. Tongkat. Ala asaw tongkat. Al asa liman asaw. Tongkat bagi orang derhaka. Tongkat, Pukul dia sebenarnya tongkat itu sendiri pun diambil daripada derhaka juga tongkat itu sendiri pun diambil daripada al asah asah derhaka zalika bima asau disebabkan mereka itu derhaka dan disebabkan mereka itu melampaui batas ayat sebelum ini menyebutkan hulu la taglu fi qul ya ahlal kitab la taglu fi dinikum ghairal haqqi jangan kamu melampaui batas dalam agama kepada kepada perkara yang tidak benar di sini pula disebabkan mereka itu melampaui batas ya tadu asa maknanya ceroboh ceroboh kita ceroboh a uh, harta orang ceroboh tanah orang tu i'tidad namanya menceroboh kehormatan uh, kehormatan seorang namanya i'tidad i'tidad salah satu daripada ghulu bukan semua ghulu itu i'tidad bukan semua ghulu i'tidad tetapi i'tidad termasuk dalam ghulu termasuk dalam dalam keterlaluan disebabkan mereka derhaka kepada Allah dan disebabkan mereka melampaui batas menceroboh mereka menceroboh hak Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala sifatnya kamal kamal seluruh semua sifat-sifat kamaliat menjadi sifat Allah Subhanahu wa taala tetapi Bani Israel dia tuduh Tuhan ini Tuhan ini pernah uh, penat dia berehat pada hari Sabtu Tuhan ini tidak berupaya menyebarkan rahmat kepada seluruh manusia Sesetengahnya diberi rahmat, sesetengahnya tidak Perbuatan ini, akidah ini namanya uh, menceroboh terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah ayat ini Ayat ini menyatakan kedudukan Bani Israel di sisi Allah Subhanahu Wa Taala Bukan kerana dia Israel, bukan kerana keturunan Israel Tetapi kerana, kerana mereka itu asa dan iktidak Derhaka dan mereka menceroboh والله سبحانه وتعالى اعلم